Kalau kata kita minta ya rating, kalau kata Cik Fauzi berurusan dengan saya dan JB Auto World, satu tu kira paling teruk lah. Ya. Ha, servis perkhidmatan tu paling teruk. Lima paling baik. Berapa Cik Fauzi boleh bagi kat kami? Lima boleh bagi. Lima bintang untuk kami ya. Okey, assalamualaikum kepada follower-follower JB Auto World. Hari ini saya ada buat delivery satu kereta Mazda CX-5 kepada customer saya. Boleh kenalkan nama cik? Nama saya Muhammad Fauzi bin Ibrahim. Okay. Berasal daripada Aitawa lah. Aitawa Perak. Kebetulan nama ayah kami sama. Roslan Ibrahim, Fauzi Ibrahim. Okey. Cik datang kemari secara rambangnya ya. Hari itu datang, walk in, cadang nak tengok model lain. Tiba-tiba terbuka hati untuk CX-5 inilah. Okey, selepas test drive rasanya puas hati dengan performance kereta CX-5 ini. Okey, sepanjang pengalaman cik berurusan dengan saya sebagai jurujual di JB Auto World dan juga tadi pergi office JB Auto World dah dua kali dah. Itu hari buat bayaran pertama dan hari ini buat pembayaran terakhir lansam. Untuk pengetahuan semua, customer saya beli secara tunai. Cash. Cik Fauzi ni dia tak suka berhutang-hutang, pening kepala. Okey, tak cukup duit dia kata tunggu. Cukup duit terus beli, tak dia pening kepala. Tak ada lah. Semua kereta dia cash. Okey Cik Fauzi, macam mana pengalaman Cik Fauzi selama berurusan dengan saya? Adakah mudah? Adakah meremehkan? Cewek ke macam mana pengalaman cik? Oh, Cik Roslan ni baik orangnya. Nampak macam garang tu. Bukan garang. Tapi ramah. Okey, okey. Saya suka berjual lah. Senang kira sikitlah. Okey, okey. Kalau kata kita minta ya rating, kalau kata Cik Fauzi berurusan dengan saya dan JB Auto World, satu tu kira paling teruk lah. Servis perkhidmatan tu paling teruk. Lima paling baik. Berapa Cik Fauzi boleh bagi kat kami? Lima boleh bagi. Lima bintang untuk kami ya. JB Auto World terbaik.